Bonjour, saya Anzana Nasir, saya berusia 22 tahun. Anzana dilahirkan di Pulau Pinang. Okey, kelebihan yang ada pada diri Anzana taklah banyak sangat. Tapi apa yang Anzana tahu, Anzana boleh berbicara dalam bahasa Perancis. Bonjour, je m'appelle Anzana, j'habite Pera. Impian Anzana, of course Anzana nak berjaya dalam apa saja bidang yang Anzana ceburi.